Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada Tim Green. Jadi, bagi menyelesaikan major projek kami, kami dikehendaki untuk membuat sketsa. Sketsa kami ialah yang berkaitan dengan cara mengatasi MCO. Jadi, saya, Nur Farhana Bashirin binti Muhammad Ashri, akan memegang watak sebagai perempuan yang mengalami panic buying. Nama saya Nadine Aida binti Muhammad Zahari sebagai salah seorang petugas di sebuah pasaraya. Saya Rifhan Arifah binti Razali memegang watak sebagai si isteri. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Dana Buaci. Dalam sketsa ni, saya pegang watak sebagai suami. Selamat menonton sketsa kami. Semoga anda semua terhibur dan enjoy. Masuk menu apa untuk petang ni, ya? Tengok barang dalam peti dulu lah. Tak ada barang pun. Hey, semakin meningkatlah kes COVID ni. Awak ni lah, tolong belikan barang dapur. Saya nak masak tadi, tapi semua barang dah habis. Tolong belikan, ya. Saya nak masak ni. Terima kasih. Awak ni, saya baru je nak berehat. Yalah. Eh, awak nak pergi macam tu je ke? Kenapa tak pakai mask dengan hand sanitizer? Kenapa tak bawa sekali? Awak tahu tak, virus ni senang sangat merebak sekarang. Tu, saya dah sediakan mask dengan hand sanitizer dekat dalam kereta tu. Jangan lupa pakai. Ish, awak ni. Membebel je kerja. Yelah, yelah. Kerajaan memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan mulai 18 Mac 2020 iaitu lusa. Apa? Perintah Kawalan Pergerakan akan bermula lusa? Oh my god! Tak boleh jadi ni! Aku kena juga pergi beli barang aku sekarang. Kalau tak, nanti habis. Oh my god. Tak boleh. Kalau habis nanti aku dah tak boleh keluar pergi beli barang. Aku, kalau habis nanti, aku nak makan apa? Apa yang aku nak pakai? Oh tidak, tak boleh. Aku kena pergi beli sekarang juga sebelum terlambat. Oh my god. Ramainya orang. Tak boleh jadi ni, aku kena masuk juga. Kalau tak, nanti aku nak beli apa? Nanti habislah barang-barang aku. Heish. Tak boleh ni. Mana mas aku? Aku nak pakai mas ni. Ramainya orang. Cik, kenapa cik ambil terlalu banyak barang? Cik berniaga ke? Okey, cukup. Eh awak ni kan Perintah Kawalan Pergerakan. Jadi saya kenalah beli semua benda hari ni. Kalau saya tak beli, nanti habis macam mana? Apa yang saya nak makan? Apa yang saya nak pakai? Awak ni, jadi saya kena beli semua benda hari ni, okey? Cik, ini hanyalah Perintah Kawalan Pergerakan, bukannya perintah berkurung. Cik masih boleh keluar untuk beli barang-barang. Tetapi perlu ikut masa yang ditetapkan, dia tak boleh keluar sesuka hati. Tapi kalau barang-barang kehabisan, cik masih boleh dibenarkan dan boleh untuk keluar. Oh, macam tu ke? Bukankah sama je? Saya ingatkan sama, sebab itulah saya ambil banyak barang ni. Kalau awak cakap macam tu, saya akan letak baliklah barang-barang ni semua. Sama cik. Kalau perintah kawalan pergerakan, ialah kawalan pergerakan mengikut masa yang ditetapkan. Tetapi jika perintah berkurung, cik tidak dibenarkan untuk keluar ke mana-mana walaupun ke kedai berdekatan. Oh, macam tu. Terima kasihlah sebab bagi tahu saya. Kalau tak, saya tak tahu. Saya ingatkan sama je, tetap tak boleh keluar untuk membeli barang keperluan.
Terima kasih ya. Tidak mengapa cik, sama-sama. Itu dah memang tugas saya pun. Cik, boleh tak Encik jarakkan 1 meter dengan orang di hadapan Cik? Eh, macam tu pula. Bukannya saya nak langgar orang ke mencuri ke apa. Saya just duduk di sini je. Rata je. Bukan begitu, Cik. Saya suruh Cik jarakkan 1 meter dengan orang hadapan Cik bukan kerana saya beranggapan sedemikian. Tetapi, jarakkan diri kita 1 meter daripada orang sekeliling juga merupakan langkah-langkah untuk memutuskan rantaian wabak COVID-19. Ya ke macam tu? Kerawat saja je ni. Ya, Encik. Selain daripada pakai mask, sarung tangan dan juga hand sanitizer, menjaga jarak sosial juga merupakan salah satu langkah untuk memutuskan rantaian wabak COVID tersebut. Oh, macam tu. Kalau begitu, saya akan menjarakkan diri saya lah 1 meter daripada orang lain. Terima kasih kerana menegur saya akan perkara ini. Sama-sama, Encik. Lagipun, itu dah jadi tanggungjawab saya sebagai petugas di sini. Nah, saya dah beli gambaran keperluan awak tadi yang awak kirim kepada saya. Nah, ambillah. Awak pergilah masak. Saya nak berehat kejap. Eh, awak jangan nak rehat sangat sebelum mandi. Ish, awak ni. Saya nak berehat kejap pun tak boleh. Saya bukannya pergi main pasir ke apa. Kejap lagi saya mandilah. Awak tahu tak? Salah satu cara untuk memutuskan COVID-19 ni, balik je daripada mana-mana, cuci tangan, baju tu, basuh, mandi, bersih-bersih. Walaupun awak tu dah jaga jarak dekat pasar raya tadi, tak semestinya kat rumah ni awak bersih. Untuk mengelakkan COVID ni, pergi mandi sekarang. Amboi. Yelah. Saya masuk mandi dulu. Awak pergilah masak. Saya dah lapar ni. Anak masak lah ni, awak tu pergi mandi. Ingat, jangan buat benda lain selagi belum mandi. Faham tak?